Seramai 185 guru sekolah agama di bawah Jabatan Agama Islam Pahang JAIP telah menerima sumbangan berjumlah RM185,000 daripada kerajaan negeri melalui Amanah Saham Pahang ASPA. Sumbangan bernilai RM1,000 setiap seorang itu disampaikan oleh Menteri Besar Pahang Yang Amat Berhormat Dato' Sri Haji Warus Diwan Ismail yang diberikan kepada guru agama di bawah tajaan ASPA melibatkan 19 buah sekolah menengah agama SMA di negeri ini. Beliau menyampaikan sumbangan tersebut pada majlis penyampaian sumbangan sagu hati kepada guru-guru sekolah agama JAIP Tajaan ASPA di Dewan Saidina Ali Ma'ahad As-Sultan Ahmad Shah Ad-Dini di Bandar Tun Abdul Razak Jengke di sini hari ini. Yang Amat Berhormat Dato' Sri Haji Warusdi turut meluluskan sumbangan sebanyak RM30,000 kepada Ma'ahad As-Sultan Ahmad Shah Ad-Dini.